Hai, saya Waniwel. Sebagai ejen, saya pernah bertemu dengan ramai pembeli yang tak tahu yang pembelian rumah ni bukan setakat dapatkan pinjaman saja. Deposit dan yuran guaman ialah kos yang paling tinggi, tapi ada juga kos-kos lain yang perlu dititik beratkan. Dalam episod hari ini, saya akan share tentang kos-kos ni dan app dan website yang boleh digunakan untuk pengiraan kos-kos ni. Pertama sekali kita tengok deposit. Pembayaran deposit tergantung kepada amount pinjaman yang didapati. Kalau dapat 90% pinjaman, down payment yang harus dibayar ialah 10%. Kalau dapat 80% pinjaman, down payment yang perlu dibayar ialah 20%. So katakan anda nak beli rumah yang berharga RM300,000, down payment yang perlu dibayar sekurang-kurangnya RM30,000, iaitu 10% daripada harga rumah. Banyak kan amount 10% ni? Tapi ada caranya untuk kurangkan amount ni ataupun tak bayar langsung. Contohnya refinance rumah, markup loan, gunakan duit KWSP dan banyak lagi. Ni saya akan explain dengan lebih lanjut dalam episod yang akan datang. Ada juga pemaju yang beri diskaun 10% ataupun lebih. So diskaun ni boleh digunakan untuk tak bayar down payment ataupun untuk cover kos-kos lain. Bila beli rumah, ada dua jenis perjanjian yang disediakan, iaitu perjanjian jual beli di antara penjual dan juga pembeli, dan satu lagi ialah perjanjian pinjaman di antara pihak bank dan juga pembeli. Kalau nak kira kos ni, cara paling mudah ialah menggunakan app EasyLog. Macam mana nak gunakan app ni, saya akan tunjukkan dalam episod yang akan datang. So jangan lupa subscribe ya. Yuran guaman ni biasanya dalam 1% daripada harga rumah ataupun amount pinjaman. Kalau nak dapat diskaun untuk yuran ni, guna peguam yang sama untuk kedua-dua perjanjian. So boleh nego sikit. Kalau anda guna peguam panel bank, banker boleh fakturkan amount yuran ni dalam pinjaman. So pembeli boleh save sikit. Kalau beli dari pemaju, selalunya pemaju akan menyerap kos yuran guaman ni kalau gunakan panel lawyer mereka. Duty stamp ialah kos paling tinggi selepas down payment. Duty stamp ni dibayar ke atas perjanjian jual beli dan juga perjanjian pinjaman. Untuk pengiraan duty stamp ni, paling senang ialah untuk gunakan app EasyLog. Saya bagi contoh lah ya. Kalau beli rumah yang berharga RM300,000, duty stamp yang dikenakan untuk perjanjian jual beli ialah dalam RM5,000. Untuk pembelian rumah subsale, amount ni perlu dibayar kepada peguam bila sign perjanjian jual beli. Kalau beli dari pemaju pula, ada masa sampai rumah habis dibina baru kena bayar. Ada banyak jenis insurans ni, contohnya MRTA, MLTT dan banyak lagi yang saya akan jelaskan dalam episod-episod yang akan datang. Memang perlu ya, sebab kalau ada kematian ataupun hilang upaya, duit insurans ni akan digunakan untuk melindungi anda. So waris anda tak perlu bayar ansuran bulanan lagi. Amount insurans ni pun pihak bank boleh masukkan dalam ansuran pinjaman. Selepas sign perjanjian jual beli, pihak bank akan hantar penilai ke rumah kita untuk menilai hartanah yang kita beli tu. In case kita tak buat pembayaran, pihak bank nak tahu sama ada mereka boleh jual balik pada harga yang kita beli ataupun boleh cover tak kos pinjaman ni yang dibeli. Kos untuk valuation ni boleh dikira menggunakan website ni. Tak banyak pun kos ni. Kalau rumah yang dibeli RM300,000, harga penilaian lebih kurang bawah RM1,500. Kalau rumah yang anda beli ni masih dalam pembinaan, anda perlu bayar bayaran progres kepada kepada bank mengikut pembinaan yang telah disiap oleh pemaju. Contohnya kalau pemaju siapkan 10% pembinaan, anda perlu bayar dalam RM200 untuk ansuran pinjaman. Bila siap 20%, ansuran bulanan menjadi RM300 pula. Untuk makluman, jika pihak bank lambat disburse duit ansuran, duit progress payment kepada pemaju akan kenakan charge bayaran lewat kepada pembeli. Tapi pembeli boleh buat rayuan kepada pemaju supaya waive ataupun beri diskaun kepada charge tersebut. Deposit utility ialah kos yang perlu disediakan untuk memasukkan elektrik iaitu TNB dan juga air dari Syabas.
Kos maintenance pula ialah bayaran yang perlu dibuat untuk membersihkan tempat, untuk maintenance swimming pool dan banyak lagi. So ada setengah pemaju yang minta deposit 4 bulan untuk kos maintenance ni. Kos renovation pula bergantung kepada apa pembeli nak buat. Kalau rumah baru kena sediakan bajet yang tinggi sebab kena start dari kipas dan lampu lagi. Bayaran bulanan ni bukan bayaran pinjaman saja. Pembeli kena fakturkan juga maintenance fees yang perlu dibayar setiap bulan. Next, kita ada cukai taksiran dan juga cukai tanah. So, cukai taksiran ni kena bayar kepada pihak berkuasa tempatan. So, macam Majlis Perbandaran Kajang ke apalah. So, yang ni pembayarannya 2 kali dalam setahun. Cukai tanah pula perlu dibayar hanya sekali setahun saja dan taksirannya ialah kepada pihak berkuasa negeri. Saya harap dengan panduan ni, viewers boleh buat persediaan dari segi bajet sebelum membeli rumah. This is Wani Well signing off.